Jangan forget to subscribe my channel. Hamdo mana? Assalamualaikum. Selamat datang lagi ke channel Hamdo mana? Mari kita dengar respon Datuk Kamal Amin terhadap pernyataan Tomat. BNPH PH ada peluang rampas Kedah dan Terengganu. Pengarah PN Raya Barisan Nasional Datuk Sri Muhammad Hassan optimis gabungan PN dan Pakatan Harapan mampu merampas Terengganu serta Kedah daripada pembangkang Timbalan Presiden UMNO itu berkata bagaimanapun pun hasrat berkenaan perlu diikuti dengan satu gerak kerja yang betul dan strategi yang baik bagi merealisasikan kemenangan. Akhirnya kita dengar respon atau Kamal Amir di akhirnya kita komen macam biasa. Dan saya melihat kenyataan yang membawa Perdana Menteri, saya uh, begitu juga ini apa pimpinan dalam pilihan raya akan datang, saya dipahamkan bahawa Barisan Nasional sama dengan Pakatan Harapan, saya begitu optimis untuk merampas Kedah dan Tengganu. ...ertinya kalau 6 negeri itu... ...Selangor memang sukar lah... ...saya dah bagi penjelasan... ...sukar untuk ditembusi kubunya... ...begitu juga di Negeri Sembilan... ...kalau mengikut dari segi data-data yang ada pada saya... ...laporan yang saya terima... ...juga amat sukar... ...termasuklah juga... Apa, ...untuk di Pulau Pinang... ...macam boleh katakan agak mustahil... ...untuk Perikatan Nasional menembusi... ...kubu yang dibina di Pulau Pinang... ...di Negeri Sembilan dan juga Selangor... ...tetapi... Menurut pengarah pilihan raya Barisan Nasional, Datuk Sri Muhammad Hassan, beliau begitu optimis gabungan Barisan Nasional dan Pakatan Harapan mampu untuk merampas Terengganu serta Kedah daripada pemangkang. Itu memang saya tidak afikan saya. Kalau saya lihat pencerahan saya yang lalu, minggu lepas saya dah bagi tahu dengan data-datanya, memang ruang itu ada. Tetapi sekali lagi saya katakan, Tok Mat, aa, yang penting rakyat nak tahu siapa calon. Kali ini rakyat mahu tahu siapa calon yang akan diturunkan. Apakah bersesuaian dengan selero rakyat? Ha, sekarang ni selero rakyat itu perlu ditangani. Rakyat nak siapa maka berilah orang itu jadi calonnya. Bukan orang-orang yang dilihat sebagai warlord dan sebagainya. Jadi apa bagaimanapun kata Tok Mat, uh, hasrat sebut perlulah diikuti dengan satu gerak kerja yang betul dan strategi yang baik bagi merealisasikan kemenangan. kemenangan. Ha, dia kata sebagai bukan pilihan dalam pilihan raya negeri, kita akan buat kerja sebaik mungkin. Dan saya harap jentera akan terus pertingkatkan kerja masing-masing. Peluang, kata Tok Mat, untuk menang di Kedah dan Tengganu itu ada. Tapi di Kelantan pun kita kata, dia kata kita boleh menambah kerusi. Jika bersungguh-sungguh, saya rasa boleh. Boleh, bukan tak boleh. Ha, sebab beliau turut memberi bayangan akan mempertahankan kerusi Dewan Undangan Negeri Rantau. Ha, Ketinya Tok Mat juga sendiri akan mempertahankan kerusi di Rantau. Barisan Nasional tidak meletakkan sebarang nisbah bagi muka baru atau lama. Sebaliknya, mementingkan calon boleh menang. Ha, jadi, BN menunggu senarai muktamad calon dari dari, dari enam negeri yang terlibat dengan PRN. Setelah. Dan pada hari Sabtu lepas, Ya Amat Bohmat, Datuk Sri Zaid Amiri juga menzahirkan bahawa gabungan itu dijangka uh, bertanding sebanyak 45% daripada 245 kursi. Kalau 45% saya ingat lebih kurang dalam 100 kursi lah. UMNO, Bahasa Nasional akan bertanding saudara. Dan beliau begitu teruja. Kerana waktu hari Sabtu dulu bila pergi ke Kemaman di Tengganu, lautan anak-anak muda sudah pun kembali pada menyokong uh, Bahasa Nasional. Lautan Uh, gelombang biru 2.0 sudah berlaku di Kemaman dan saya dipahamkan pada tujuh bulan nanti pada hari Jumaat Yang Mulia Tengku Razali akan turun sekali lagi ke Kemaman untuk melihat dengan mata sendiri bagaimana kembalinya warga di Tengganu sebab Kemaman itu adalah kunci kepada kejayaan di Tengganu kalau menang di Kemaman maka dia bertarik bertali arus dia sporanya akan berlaku di seluruh negeri Tengganu insyaAllah saya macam saya katakan semalam dan pada tujuh bulan, hari yang sama juga, bertempat di laman niaga Bandar Baru Bangi. Maka bermulalah jelajah perpaduan madani dan pelancaran jentera perpaduan peringkat negeri Selangor akan diadakan, yang dihadiri oleh Datuk Seri Ibrahim bersama dengan uh, timbalannya, Ya Amat Datuk Seri Zahid Midi, selaku Presiden UMNO, uh, berserta dengan apa, Ya Amat Bahumat, uh, Datuk Menteri Besar Selangor, uh, Datuk Seri Amiruddin Syahri dan ketua perhubungan AMNO Selangor Datuk Sri Megat Zulkarnain saya. Dan pada Jumaat itu akan bermulalah <guluh> perjalanan panjang. Kerana kalau uh, pilihan Raya akan diadakan pada bulan Ogos. Mana daripada Julai, 7 bulan tu sampailah bulan Ogos, pentas politik AMNO Barisan Nasional uh, Bersama peraduan kerajaan perbaharu ini akan dibuka dan saya yakin warga di peringkat akar umbi juga akan memulakan gerak kerjanya. Syabas ha, warga UMNO saudara. Itu keadaan saudara. Ha, dan kita harap agar gerakan kali ini benar-benar bersungguh-sungguh. Ha, jangan main keting jangan merasakan diri itu penting, yang penting adalah kita. Konsep sekarang ni adalah kita, bukan aku. Bukan aku mesti calon, tapi kita, calon-calon yang kita turunkan, kita mesti menang saudara. Baik saudara. Semalam mana yang saya janjikan semalam saya, malam ini saya nak bercakap soal tentang Felda. Kenapa saya Felda? sebab inilah antara agensi kerajaan yang diasaskan oleh almarhum Tun Abdul Razak. Ya waktu itu bertugas sebagai menteri luar. Beliau merangkap sebagai timbalan perdana menteri pada tahun 1958 selepas kita mencapai kemerdekaan, almarhum Tun Razak memulakan apa gerakannya untuk membuka ladang-ladang FELDA. Bayangkanlah secara bagaimana jerih dan perihnya warga Felda saya sungguh pun begitu dengan semangat dan usaha sama akhirnya itu Felda Felda ni saudara pada tahun 1990 dia tak ada lagi membuka untuk peneroka baru nah saudara daripada tahun 1958 sehinggalah 1990 kerana Felda waktu itu sudah boleh dilihat, boleh berdiri dengan kaki sendiri. Tetapi, saudara, apabila Felda terpaksalah kerajaan campur tangan Ha, uh, bila pada 29 Jun lepas, Yang Amat Berhormat pada Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sekali lagi uh, menyatakan bahawa kerajaan mula menstrukturkan semula pinjaman uh, Lembaga Kebanyakan Tanah Perkestuan, Felda yang dilihat mampu untuk membaiki aliran tunai AGC itu sekaligus memberi manfaat kepada kebajikan dan kesejahteraan terhadap golongan peneroka. Usaha yang dilakukan oleh kerajaan secara melibatkan jaminan kerajaan untuk mengurangkan prinsipal hutang. Ha, bersama isu kewangan sebanyak 79 bilion. Jadi, pendapatan peneroka kali ini dapatlah masuk terus ke kantong mereka. Tidak lagi terpaksa bayar hutang. Kerana dengan pemansuhan 80% hutang itu, peneroka dapat ha, mendapat pendapatan bulanan yang lebih serta kebajikannya kembali terjaga dan Freda juga dapat bernapas. Ha, masalah macam tak ada hutang lah saya. Ha, Felda ketika ini mempunyai lebih 120,000 peneroka saudara membaikkan sekitar 317 tanah rancangan di seluruh negara. Jadi dengan penstrukturan semula pinjaman itu Ferda kini mampu membina semula rezak tunai yang boleh digunakan untuk menampung kos pendahuluan pengurusan ladang kepada peneroka dan sekiranya hasil memberansangkan pastilah peneroka yang akan mendapat. Ini satu langkah yang baik saudara. Ini satu langkah yang bijak. Begitu juga di Sabah, ada, ada 1000 peneroka. Di Sabah ada 1000 peneroka penyiasara. Dan saya melihat secara, dari generasi pertama sampai lah sekarang ini saya tak tahu sama ada generasi kedua, ketiga, keempat, saya tak tahu. Tapi saya timbul persoalan kenapa mereka masih lagi dilihat berhutang. Sedangkan penghasilannya kalau kita lihat secara uh, peneroka Felda ini, mereka masuk ke kawasan pen, ini, Felda mereka boleh ambil makanan daripada kedai FELDA hutang selepas 3 tahun maka hutang mereka pada kedai FELDA itu akan dipotong sedikit demi sedikit takkanlah kalau daripada tahun apa katalah mereka masuk tahun 1970 misalnya saya 1970 80 90 tahun 2000 2010 2020 60 tahun saya takkan tak habis hutang mesti ada di mana silapnya sebab itu saya katakan saudara macam saya cakap semalam. bagaimana ini marah. jadi begitu juga pengurusan Felda ni sepatutnya mesti letakkan kejujuran. Kejujuran itu yang paling penting. Nah, Saudara Haji Ismail zaman sekarang PMX perintah BLT rumah naik harga barang. Apa hal saudara? Saya sebenarnya tak ada. Saudara Haji Ismail tak ada. Kalau penggunaan di bawah RM750, dia kekal dengan tarif lama setara, silap tu. Kalaulah bil itu, RM750, uh, tiba-tiba menaik uh, berganda-ganda daripada yang dulu, boleh pergi jumpa TNB. Sebab, demikian diumumkan oleh Menteri Pertanaga, uh, Nik Nazmi. Tak ada kenaikan tarifnya untuk di bawah RM750. Kalau penggunaannya berapa watt dan sebagainya, saya tak tahu. Tapi itulah kefahaman kita. Dan sekarang saya dengan usaha Datuk Seri Anwar Ibrahim, saya bercakap pasal Felda ni, saya melihat bahawa usaha untuk membebaskan belenggu hutang kepada warga Felda saya. Ha, maka pastilah akan memberi sinar kepada warga Felda. Asalkan kepimpinan di Felda itu jujur dan ikhlas untuk mentadbir Felda itu tanpa melihat untuk kepentingan diri. Saya dulu pun sudah bercakap saudara, takkan nak mengulang lagi tapi biarlah saya menyatakan betul serang. Saya bagi contoh. Felda dengan sejumlah 130 ni uh, dua apa, ni uh, mana dia sejumlah berapa dia punya tu? 317 tanah rancangan. 317 tanah rancangan kalau dibagi 4 pun saudara, situ 4 bagi 3 3 dapat 6 apa, uh, uh, lebih kurang dalam apa ini uh, lebih kurang dalam seratus mungkinlah kita pecah-pecah lagi 50 lah katakan ya. 50 kawasan tanah rancangan itu kita boleh mengujukkan sejumlah 317 jutawan Melayu saudara. Asalkan contoh saya katakan mereka membekalkan plastik untuk semayan benih-benih. Itu satu saudara. Bagaimana dengan baja? Bagaimana dengan pisau? Bagaimana dengan barang-barang keperluan? untuk peneroka kedai-kedai yang ada tapi soalnya siapa yang untung siapa yang kaya raya siapa yang dapat ini yang keadaan sekarang ni yang saya tuntut agar Datuk Si apa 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 Isma Sabri ah, Isma Sabri Sapri Sabri apa Datuk Si Sabri cik dapat melihat agar kali ini saya lihat kadang-kadang mereka wujudkan macam-macam bukan saya menentang koperasi tidak saudara tapi atas nama koperasi itu Sejauh mana nikmatnya dinikmati oleh warga FELDA? Kononnya janjinya siapa yang masuk koperasi FELDA apa semua dapat keberuntungan, dapat 5% pulangan dan sebagainya. Tapi bagaimana pengurusan, perbekalan untuk berniaga dengan FELDA? Setara FELDA sendiri dengan apa apa, apa insan yang ada dalam kawasan FELDA, 120,000 peneroka setara. Kalau satu orang kita boleh meniaga dengan RM50 saja saudara. Berapa juta saudara? Itu kalau RM50. Kalau RM100 sebulan saudara, berapa juta? Kalau diberi kesempatan pada warga bangsa kita untuk meniaga, bekalkan pisau pemotong, bekalkan baja, besarkan bekalkan apa ini, beg plastik ataupun apa, apa ini, uh, apa sajalah yang keperluan untuk pertanian, saya yakin saudara. Saya yakin kita mampu untuk melahirkan jutaan warga bangsa kita melalui felda. Ah, okay, tonton komen saya lah untuk terampas klan, apa Kedah dan Terengganu ni kita berharap rakyat Kedah dengan masalah airnya, dengan sanusi yang jadi MB yang tak tahu pernah ketahuan tu yang tidak ada yang tidak baik dengan kerajaan setua ni susah untuk membawa apa perubahan dan kebaikan untuk rakyat Kedah untuk Terengganu. So kita berharap eh, Kedah semua dapat menilai MB mereka sekarang macam mana keadaannya. So kita berharap oh, jika BN uh, dan kata harapan berjaya merampas uh, Kedah dan Terengganu dengan kebaikan-kebaikan yang PMA Anwar buat banyak bantuan yang diberikan walaupun negeri berbangkang. So kita berharap rakyat dapat melihat daripada keadaan itu. Oh, mari kita semua menyokong kerja campuran Nabi Muhammad Ibrahim. Assalamualaikum.